secun, tolong rombak sikit. Tak bisa bang, boleh tidak ni ganti roller laju ni bang. Betul lah, kalau gitu gantilah roller 6 gram. Okey lah bang, kalau begitu. Apa nak balas sama siapa? Sonia, budak dakal nak cewek pemadam. Dia bawa anda kem laju, betul je lah nak sambil kejar. We'll be right back.